bala. Oi, kamu yang jahat pak. Kiri dia mesti kilo sih. Kada. Kada. Telefon. Telefon. Kada, kada. Telefon. Kada berapa? Eh, kiri. Kiri. Botol. Bakai sendu guru. Kain ni lagi. Okay. Dan lagi. Bari kau dengan. Ini restoran mana? Ini restoran mana? Oh. Ini ke am selebriti naik selebi? Selebi naik. Selebi naik. Rangka bhai ko kya? Kaitha lag. Ab main kahan kaitha lag? Aa aa. Kuchh khara, kuchh pata kya? Kaitha lag. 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 Kabar tu, kaji. Kabar. Ya. Kalau ni lah, ini. Okay. Kalau ni kita guna apa? Kalau ni kabar ini guna apa? Kita cuma kita beri tak ada. Ini bola lupa ini. Kalau ni bola. Kalau kabar, kalau ni kita lagi, nak lagi kau. Kalau ini kan, Bakar sih, Pastor, eh? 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 Pastor, eh?